تسليما كثيرا. اللهم إنا قد خرجنا من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك، ومن علمنا إلى علمك، ومن إرادتنا إلى إرادتك، فأعوذ بك اللهم أن أكون زورا أو أغشى زورا أو أكون بك مغرورا. ثم أما بعد. Kita menggunakan kitab Ta'limul Muta'allim Mizan Al-Imam Az-Zarruji radhiyallahu ta'ala anhu, diterjemahkan dan digunakan oleh Syekh Muhammad Syafi'i bin Abdullah bin Muhammad Ahmad Al-Fatari. Ghafarallahu lahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Terakhir kita sampai muka surat 11 yang tengah-tengah tu Ustaz. Dan menjauhi mereka itu akan seban. Bismillahirrahmanirrahim. Dan menjauhi mereka itu akan serban. Ini orang tak ada serban. Maka beginikah kelakuan mujtahid, yaitu orang yang layak untuk memberikan pendapat yang betul, yang diterima pakai, ijtihad yang betul. Dan beginikah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betapakah halnya semacam ini kelakuan hendak dikata mustahil, padahal berkata Syekh Abdul Rahman Mufti Hadramaut di dalam Bughyatul Mustarsyidin, dari banyak perkara-perkara yang dinisbah kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mereka tidak menolaknya sama sekali. Serban, pakai serban ni bagi mereka hadis itu tak sahih. Kalau tak sahih maka tak perlu amal. Jadi inilah penyakit yang mana terjadi di kalangan orang-orang kaum muda ini. Sedangkan perkara tersebut banyak diriwayatkan akan kelebihannya. Kalau mau pakai itu bukan persoalan pakai serban atau tidak pakai serban, itu bukan masalah hukum yang melibatkan hukum hakam, tidak. Ianya sekitar amalan dan juga adat. Ada juga serban disebab kepada adat, asalnya adat. Tapi pembesar tak pakai serban ni. Yang pakai serban ni hamba-hamba. Hamba-hamba. Ya. Biasanya hamba-hamba ni dia banyak kerja, dia lah habis tuan dia. Sampai puluh-puluh ingat-ingat. Ya. Jadi mereka mengikat kepala mereka dengan kain, supaya peluh tak jatuh muka atau membasahi telinga lagi, hidung dan sebagainya. Jadi dia sudah mengikat kain dekat dinding kepala ni. Maka peluh yang keluar tu akan sedap, diserap oleh kain. Itu asal usul. Orang ikat kepala, orang lelaki yang suka mengikat kepala dengan kain. Biasanya orang yang buat kerja keras, kerja yang mengeluarkan banyak peluh keringat. Jadi zaman dulu, zaman Arab ni, ya, biasanya orang yang banyak kerja yang kerja untuk bulu ni adalah golongan hamba. Bila mana mereka di arahkan oleh Tuhan. Itu adat yang berlaku, adat.
Kemudian bila mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun hidup seperti seorang hamba. Walaupun begitu sallallahu alaihi wasallam adalah bukan seorang bangsawan. Ya, keturunan bangsawan, keturunan raja. Ya, keturunan yang mulia. Tetapi baginda hidup lebih suka hidup seperti seorang hamba. Apa yang hamba pakai, itu pakai. Ya, menunjukkan betapa baginda sallallahu alaihi wasallam sangat tawaduk dan sangat merendahkan diri, dan tidak berbangga-bangga dengan susu galuh keturunan yang mulia, sanggup di bawah pakaian seperti pakai seorang. Makan pun makan, duduk di atas lantai. Ya. Tidak sebagaimana golongan bangsawan, mereka tak makan duduk atas lantai, melainkan mereka bukan kursi ada meja. Jadi itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana akhirnya menjadi sunnah, cara yang diikuti dan diteladani oleh para sahabat dan Rasulullah SAW, termasuklah memakai serban. Al-Imam Tirmidzi juga meriwayatkan serban yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Ada serban Nabi sallallahu alaihi wasallam warna putih, ada serban Nabi sallallahu alaihi wasallam warna hijau, ada serban Nabi sallallahu alaihi wasallam warna lain warna. Tapi asas serban itu ialah kain yang dililit. Kain yang dililit. Jadi hari ini ada ekor, ada ekor satu, ada tak ada ekor pun ada. Masalah ekor tu, itu ngorok dia. Usul dia mesti kain yang dililit. Jadi kalau kita pakai songkok sekalipun, ya, kalau kita perhatikan songkok itu pun kain yang dililit juga. Kain yang dililit. Ini di situ terletak asasnya pemakaian. Maksudnya tak kira lah lilitnya kombang ke, tebal ke, berekor ke, tak ada ekor ke. Tetapi dia dipakai dengan niat mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat ditarik. Nak sama macam serban Nabi yang payah. Serban Nabi panjang ke 12 kasta. Jadi kadang kita musim kan, tak jadi tidak kan. Jadi begitu juga dengan bila mana pakaian ini juga dilihat oleh Nabi SAW, malaikat itu memakai. Malaikat itu ada kain melilit kepala, dan malaikat yang menyamar jadi manusia pun dalam keadaan dia memakai berserban. Jadi ini menambah kuatkan lagi. Tetapi kaum muda tetap menolaknya, dan ada juga mereka yang memakainya. Tetapi asalnya mereka lebih, sebab apa? Mereka ada perjuangan kebangsaan. Kena pakaian egal. Yang kain yang sembur warna merah itu lebih, dia kata itu lebih sunnah dari. Sedangkan itu adalah pakaian diriwayatkan pakaian egal itu bukanlah pakaian yang mulia. Asalnya memang pakaian itu adalah pakaian orang Arab Badui Arab. Tetapi bila dalam peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila berlaku perbincangan berkenaan dengan nak
membunuh Nabi SAW, nak membunuh Nabi SAW. Dalam mesyuarat di kalangan pembesar-pembesar kafir Quraisy, musyrikin Quraisy, itu membunuh Nabi SAW. Dan dalam mesyuarat mereka itu ada iblis menyamar sebagai manusia dan memberikan pendapat dalam mesyuarat tersebut tanpa disedari oleh mereka yang hadir. Dan iblis yang menyamar sebagai manusia itu menjadi izin Allah juga. Sudah mesti memakai pakaian, dan pakaian dia ialah sebagai pakaian orang Saudi menggunakan kain untuk kain yang dilipat, kain 4 segi dilipat jadi 3 segi untuk bukan memakai serban, ini untuk kepala. Ini pakaian itu dipakai oleh iblis. Namun tidak ada pakai serban. Dan ada hujah kaum muda lagi banyak. Kalau serban ni, kalau kita fikir serban ni, Abu Jahal pakai serban ke kita? Dinisbah kepada itu pula. Ini pakaian. Jadi banyak pendapat-pendapat mereka yang berbentuk sentimen-sentimen, bukannya berbentuk ilmiah dan fadilat yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya bukan pakai serban yang sunnah, pakai serban sunnah, tanggal serban pun sunnah. Sebab Nabi pun pernah pakai serban. Dan sama peringkat cukup kepala sampai sikit-sikit kotak pun sunnah. Tapi sunnah 2 kali je lah. 3 kali dah. Nabi 2 kali je. Tak percaya kalau orang sakit, ada penyakit pangga, penyakit kulit, kalau salah tak ada lagi tahu. Itu sunnah dia 2 kan. Jadi pakai sunnah, tanggal pun sunnah. Pakai sunnah, tanggal sunnah. Yang kita orang pakai ni sunnah tak? Tanggal. Ini pun sunnah. Kerana itu bukan 4 jam pakai sunnah. Setiap gerak diri kita suasana sunnah. Tutup kepala sunnah, tak tutup kepala pun sunnah. Ini faham sunnah kita yang betul. Tapi dalam kebanyakan hal Nabi itu dalam banyak keadaan itu. Dalam keadaan itu Nabi buka lah, ya, dan buka Nabi itu sunnah. Jadi kita berfaham apa akan dikatakan sunnah, tapi tidak dipaham oleh kaum Nabi. Mereka lebih pada sentimen kerana apa? Kerana ada muslihat untuk meletakkan suatu politik. Satu orang yang menuntut ilmu, masalah itu. Satu orang yang menuntut ilmu dan membanyak, ia akan mutalaah daripada kitab-kitab yang dikarangkan daripada tafsir dan hadis dan fiqh, dan adalah dia mempunyai faham dan cerdik, maka tetaplah pada pandangannya bahawasanya kebanyakan ini amat sesat mereka itu, dan menyesat mereka itu daripada asal agama dan daripada jalan Sayyidul Mursalin. Bukan orang ngaji tapi sesat. Ada? Kalau orang yang belajar tersesat, apa yang orang tak belajar? Ramai yang bukan saja dia sesat ni, tapi berani pula dengan sebab dia itu, dia bercakap dan menyebarkan kesesatan, menyesatkan pelawan lagi. Kalau semua orang sesat, apa?
senang saja gitu. Tapi tak, dia mempengaruhi orang. Ini yang menjadi masalah. Maka meninggal ia akan sekalian karangan-karangan bagi ahli ilmu dan ulama-ulama. Ulama ni karangan kitab-kitab ni hasil daripada kefahaman mereka daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Oh, mereka kata, ini ulama-ulama ni dia kata pengarangnya, ya, kalau tu tak cukup ke Quran dan hadis. Ini hujannya. Sedangkan ya, para ulama ini mereka rasih dalam ilmu dan perlu menjelaskan. Tak semua orang boleh memahami Quran dan hadis dengan mudah. Perlu kan penjelasan, pencerahan. Itulah yang dikarang di kitab-kitab menjadi menjelaskan apa yang terkandung dalam Quran dan hadis, berupa ilmu fiqh, ilmu akidah, ilmu falsafah, ilmu tasawuf dan sebagainya. Bukan itu saja, bahkan mereka ini hanya berpegang pada kitab-kitab ulama mereka saja yang mereka anggap sebagai ulama. Sedangkan pendapat-pendapat yang mereka kutip itu adalah pendapat minoriti. Pendapat Ibnu Taimiyah, ya, pendapat Ibnu Qayyim, itu semua pendapat minoriti, bukan pendapat majoriti ulama. Ada pun pendapat ulama yang majoriti lain pendapatnya. Jadi mereka tak nak. Sebab apa? Sebab mereka ada misi dan misi untuk mengumpulkan sebuah negeri. Jadi mesti ada beza lah dengan negeri yang lain. Jadi kita ambil tokoh yang lain, kita jadikan sebagai ikutan, dan di situ kita fatwa-fatwa dia lah yang akan mendasari pentadbiran kita. Sebab itulah ya, binaan-binaan di atas kubur saleh dan mereka musnahkan, mereka lakukan. Dan sampai hari ini pun terjadi melalui di Kelantan dan kubur Tuan Tabal pun dilakukan. Pahaman ni lah, pahaman kaum muda yang melampau berlaku di Kelantan ni. Sebagaimana berlaku di Syria, di bom dia, dan kubur dan makam ni Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala. Imam Nawawi adalah merupakan wali Allah, Ustaz Mutlak dalam mazhab Syafi'i. Dan kitabnya mereka membaca kitab Nawawi, mereka baca tulisan-tulisan Nawawi, tapi umur Imam Nawawi itu musnah. Itu berlaku apa? Jadi tak Malaysia ni paling yang berlaku ini yang paling biadab sekali. Apa yang berlaku pada makam seorang tokoh ulama, Ibu Tuan Tabat radhiyallahu anhu, Syekh Abdul Rahman bin Muhammad Saleh, dan musnah dan berlaku oleh mereka. Tinggal lagi mereka tak berani menonjolkan diri. Tapi pada zaman pemerintahan kaum muda di Saudi, mereka lakukan secara besar-besaran. Di Madinah hampir semua dilakukan mereka. Jadi mereka lupa bahawa ada hadis yang menyokong, mengharuskan membuat binaan di atas kuburan orang-orang saleh dan ulama. Disebabkan rasa tersentuh saya dengan peristiwa tersebut, maka saya karang satu syair dalam bahasa Arab secara spontan. Perasaan itu tidak tertahan
Macam mana nak luaskan? Nak luahkan. Telefon. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sepakat dengan Syekh. Syekh itu apa dia? Ya man hadabta ضريح شيوخنا جلت مدى التاريخ كفاك أتقرأ أحاديث التي جوازه أتقرأ أحاديث التي جوازه بناء العلامة فافتح عيناك أترضى قبر المشركين أعلى من المؤمنين ويحاك. Kau faham maksudnya? Memang Syekh ini lagi berdoa yang keluar lah. Keluar senjata yang meluncur, pedang yang meluncur. Itu. Ya. Saya hantar Syekh kepada Nahdlatul Ulama Indonesia. Jalan lain. Nak menunjukkan solidariti terhadap maqam yang mulia yang dimuliakan oleh para ulama, para awliya, para penuntut ilmu ahli sunnah wal jamaah. Lebih lagi mereka yang menjalani tariqat Ahmadiyah di Islam yang masyhur, yang mana bertambah murid kepada Syekh Ibrahim Al-Rashid, Syekh Ibrahim Al-Rashid murid kepada Syekh Muhammad Idris radhiyallahu ta'ala anhu yang merupakan Qutub Nafis yang berjaya membimbing ramai di kalangan para ulama agar membina rohani mereka supaya menjadi insan Muhammad. Itu tambahan. Maka meninggal ia akan sekalian karangan-karangan bagi ahli ilmu dan ulama-ulama. Dan tiada tetap ia akan mazhab, bahkan paling ia kepada ijtihad. Tak mau pakai mazhab lagi tu. Kalau tak mau pakai mazhab, maknanya dia dengan mazhab dia sendiri. Jadi kita dapat mazhab dia cantik lah. Ya, dapat mazhab dia cantik lah. Dari berakui, disahkan, disbinakan, dia macam-macam. Iktiraf, macam-macam peringkat dah iktiraf lah. Tiba-tiba dia lagi pada nak menolak dia. Tak terlambat. Jadi solusi dah dikeluarkan secara bersama dengan majoriti ulama dari umat Islam. Tapi bangkit mereka dan kata tak dua mazhab ni, mazhab Islam macam Kristian. Kristian mazhab kita pada mazhab apa? Jadi mereka tak menyamakan kita tu. Kristian ni mereka orang pecah belah. Kita mazhab empat tapi Quran yang sama, hadis yang sama. Cuma pendapat tentang beberapa pendapat yang berbeza. Karena sebenarnya ada juga Quran dan hadis. Berbeza dengan Kristian Orthodox, Protestan, Anglican, Katolik. Ya, mereka ada kitab yang lain dah. Ya, Bible yang berlainan, yang bertentangan dengan satu sama lain. Itu perpecahan. Tapi kita tidak. Ini mazhab kita tidak di situ. Maknanya seandainya
mereka mengatakan tidak perlu mazhab, sebenarnya mereka telah merubuhkan mazhab tadi. Setiap orang berhak untuk ijtihad. Mana kalau sedakah orang, sedakah mazhab tadi. Dan dipecahkan. Dan setiap orang tak sambut tahap pemahaman dengan Quran dan hadis. Jadi kita pegang satu mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu ni. Ya, di samping kita memuliakan ilmu yang Allah Taala mulia dari Imam Syafi'i dan mengiktirafnya, di samping itu juga kita dapat menjaga persatuan umat Islam. Ini yang dipertahankan sejak dulu lagi. Ulama-ulama Nusantara dulu lagi mempertahankan kita keutamaan satu mazhab di Nusantara. Itu mazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Maka pula Imam Syafi'i ini ahli keluarga Nabi, Bani Hashim, Quraisy, ya, tinggi pula ilmunya, diiktiraf ilmunya, ya, diiktiraf secara zahir, secara batin, secara hakiki, secara ma'nawi. Jadi terlihat memang dia seorang yang layak. Jadi ijtihad mustaqim. Bahkan dia adalah awliya yang salih wali Allah. Macam dia wali Allah. Karamah dia terbukti. Kemuliaan sampai hari ini ada orang ni mengikut mazhab dia. Dan dia telah meninggal kita 40 tahun. Tak boleh pulang. Jadi ini adalah orang yang benar-benar memperhatikan, maka mereka akan dapat banyak kelebihan yang dimiliki oleh imam-imam. Bukan sekarang mereka orang mujtahid, bahkan mereka adalah awliya dan wali-wali Allah. Jadi tinggalkan pendapat mereka atau memburukkan atau melecehkan pendapat mereka, mazhab mereka, bermakna memusuhi mereka. Man ada di waliya faqad adathu bil harb. Siapa yang memusuhi wali, maka akan diizinkan perang ke atas mereka. Sebab ada Mesir dan berperang Hijaz, serang wali, tapi kalah. Datang sekali lagi, serang lagi, kalah. Sebab dibantu oleh British. Saudi dibantu oleh British. Pada ketika itu zaman orang tengah memuncak ilmu, ulama-ulama tengah beradu di atas memuncak pembahasan ilmu. Tiba-tiba lahir golongan ini, maka terbantu dana tersebut, dan dana tersebut menjalar sampai ke dalam Melayu melalui proses-proses. Baik. Dan mendakwa ia istinbat daripada Quran dan hadis dengan sendirinya, dengan sangkanya saja, bukan rujukan yang betul. Walhal tiada ada padanya syarat-syarat ijtihad yang muktabarah, yang muktabar syarat-syarat di sisi ahli ilmu. Dan serta demikian itu memperlazim ia akan umat-umat suruh berpegang akan perkataannya dan memperwajib ia akan mengikutnya. Maka ini orang yang mendakwakan dirinya mustahil itu wajib atasnya kembali kepada yang sebenarnya. Tak perlulah Imam Syafi'i lagi dah. Kita ni terus saja ambil kepada Quran dan hadis. Ustaz kita. Jadi ikut yang ini. Inilah sebenarnya mustahil. Ijtihad. Dia buka ruang ijtihad seluas-luasnya kepada semua orang. Kalau tak layak, ya, boleh. Itu yang buah itu yang jadi, ya. Kalau jumpa orang yang butuhkan maka baru. Itu kan dia. Ya. Ada masalah, ada masalah.
confirm pada Mekah. Apa Quran? Apa Quran? Tanya apa hadis? Tapi tak ada mas. Apa Quran tapi tak faham Quran. Apa hadis tapi tak faham hadis. Inilah yang berlaku. Tasawuf menyorang kadang-kadang tasawuf tak. Tasawuf itu apa? Ya, tasawuf itu lebih kotor daripada ilmu. Tapi tak. Kalau tasawuf itu dicakap macam tu, lebih kotor daripada ilmu kan? Dan ilmu dia menyucikan hati, membersihkan diri, mendekati kepada Allah SWT, syuhud, musyahadah, ihsan. Kata lebih kotor daripada ilmu. Sebab itulah saya baca di kampus Mutalakum. Tak betul tadi. Ada Tuhan lokal, ada Tuhan ilmu. Dan meninggalkan akan pendakwaan yang batil itu, dan apabila melontar ia akan karangan-karangan ulama dan ahli ilmu, maka dengan apakah dia berpegangnya kerana bahawasanya dia tidak berjumpa ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Tak makan. Sedangkan ilmu yang sampai pada kita itu dari para ulama. Jadi kenapa mereka mengetepikan para ulama terus saja lompat pada Nabi? Bila masuk ke Nabi? Jadi dari itu segi ilmu yang berkepahaman mereka tidak bersanad, tidak ada sandaran. Sumber dia tak betul. Dan mustahil mereka bertemu Nabi. Setiap apa pun melalui para ulama. Kita nak belajar bahasa Arab pun melalui ulama juga. Bukan direct dengan Nabi. Jadi itu hujah kita jawab. Dan tidak pula berjumpa akan satu orang daripada sahabat-sahabatnya ridwanullah alaihim, tak pernah jumpa sahabat pun. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, saya sempat jumpa para sahabat. Maka jika ia padanya suku daripada ilmu, maka iaitu diambil daripada kalangan ahli-ahli syarah dan ulama-ulama juga. Dan jika sekiranya mereka itu dan karangan mereka itu sesat dan tidak betul, maka daripada manakah ia bertemu hak yang betul itu? Maka hendaklah nyatakan bagi kami. Jadi ulama telah banyak kitab, ratusan kitab ditulis oleh para ulama menolak paham ini. Ada kitab yang masyhur yang ditulis oleh ulama mufti negeri Makkah, Sayyid Ahmad Zaid Dahlan radhiyallahu ta'ala, mufti Makkah itu yang hidup pada zaman itu, menulis kitab Shawahidul Mufiqah di Raddi pada menolak pahaman Wahabi. Tapi masyhur baca dari Arab dan dari Saudi. Mungkin dahlah penjelasan yang tidak kemana, akhirnya negara Syria hancur dan mereka berselingkuh bersebalik musuh. Bagi itu belakang. Dulu bersama dengan British, Lawrence of Arabia. Sekarang ini dibalik, dia dapat king, dapat bunuh kerajaan, raja. Padahal dia bukan keturunan raja pun, orang bandi je. Dia raja. Sekali dia masih belum ada sebalik.
Donald Trump. Inilah. Baiknya Donald Trump. Saudara bilang, masalah ini memang musuh merah. Maka dia nak. Baik. Betapa rasih ulama terdahulu mereka tulis kitab ini. Tidak ada hari itu kan. Ini menunjukkan ulama dulu rasih semua. Kitab ini sekarang kita tahu dah. Tapi manfaat dilihat. Tetap saya. Kerana bahawasanya segala kitab-kitab a'imah yang empat, iaitu ridwanullah alaihim wa muqallidihim, kebanyakannya tempat ambilannya daripada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hadis. Maka betapa ia mengambil jadi menyalahinya semua kitab-kitabnya. Kitab Imam Ghazali, kitab Imam Syafi'i, ya, semua yang diceritakan oleh Quran dan hadis. Makanya pendapat-pendapat yang cenderung kepada hawa nafsu, kepada kepentingan, ada muslihat, ada kita awal semua ada tulis, tapi kitab dia ada muslihat, ada kepentingan. Kalau peringkat kitab Imam Nawawi pun ditulis oleh orang ini pada perkara yang tidak setuju dengan mazhab mereka. Inilah penyelewengan yang sangat-sangat membuat cerita dalam umat Islam, bahkan disebarkan. Maka di Indonesia jadilah kaum muda, di Indonesia jadilah kaum Muhammadiyah. Dan bermula dakwahnya ijtihad pada zaman sekarang itu jauh sehabis-habis jauh. Tak boleh pakai dah jika Imam Syafi'i ijtihad gila sekarang ni. Sekarang macam mana? Mana boleh pakai? Zaman Imam Syafi'i tak ada internet, sekarang ada internet. Sudah dia pakai. Jadi orang yang tak ada sana. Ya. Ini logik lah. Dia tak nampak keahlian. Keahlian ulama-ulama. Dia nampak ekologi. Ekologi tak boleh. Memanglah ulama-ulama dulu tak ada internet, tak ada apa semua, tak ada ini. Dan mudah. Tetapi zaman mereka itu zaman yang hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka hidup pada zaman salafus saleh. Zaman tidak banyak kerosakan berlaku dalam masyarakat. 300 tahun selepas wafatan Nabi SAW itu zaman salafus saleh. Pada zaman itulah hidupnya Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah. Pada zaman itu zaman kegemilangan umat Islam. Ramai ulama-ulama, ramai wali-wali Allah, termasuklah Imam Qasim bin Al-Baghdadi, yang merupakan usul Muqaffawun, pembela Muqaffawun. Itu pada zaman salafus saleh. Itu kita disebabkan dalam sekarang ini zaman tak sama dengan zaman memang tak sama. Memang tak sama ni. Tak sama dari sudut apa, dari sudut teknologi memang tak sama. Tapi dari sudut akhlak sama tak? Berapa ramai yang rosak dalam sekarang? Tak kembali ke dulu. Tak kita kena menghormati dan mengambil sumber pada zaman salafus saleh untuk panduan hidupnya pada zaman mutaakhir. Zaman itu adalah zaman yang disebut sendiri oleh Nabi SAW, ya, sebagai umat yang terbaik. Itu 100 tahun, 200 tahun, 300 tahun selepas wafat Nabi SAW. Lepas itu muncullah zaman khalaf. Tidak salah adalah dia khalaf. Berlaku berbagai
kelemahan akhlak, kelemahan dari sejak sebelum. Jadi mereka yang sebaik-baik khalaf ialah yang mengikut jalan sebaik-baik golongan 400 atas pada 300 tahun selepas perbuatan Nabi, sebaik-baik mereka yang mengikut golongan yang hidup 300 tahun selepas perbuatan. Jadi kita pegang pada mazhab Imam Syafi'i ini, sebenarnya kita ikut salah. Imam Syafi'i itu pada masalah. Kita ikut sebaik-baik cara orang pada zaman tersebut. Kalau kita ikut mazhab Imam Syafi'i secara konsisten, maka itu adalah berada dalam situasi ataupun kondisi yang sangat baik. Disebut amalan, akhlak dan juga akibat. Baik. Dan hanya sesungguhnya berkata Syaikhan ini Bukhari dan Muslim, dan terdahulu atas keduanya oleh Al-Fakhrul Razi, dan disebutkan Imam Fakhrul Razi adalah mufassir, ulama tafsir yang cukup terkenal, dan beliau adalah pembela kepada ahli sunnah wal jamaah. Fakhruddin Ar-Razi, Razi nama tepat. Ada tafsir yang ditulis oleh Imam membela aliran Asy'ariyah ahli sunnah wal jamaah. Dikatakan bermula ulama-ulama sekarang ini seperti ijma' mereka itu atas bahawasanya tiada ada mustahil sekali-kali. Pada zaman dia tu, zaman khalaf ni, tak ada lagi dah mustahil dia. Dan dinaqal Ibnu Hajar daripada setengah daripada ulama usul fiqh, bahawasanya tiada didapatkan kemudian daripada masa Imam kita Asy-Syafi'i mustahil sekali-kali, yang mustahil mustahil. Tak ada lagi dah. Usul fiqh, ulama usul fiqh dia satu ilmu yang diasaskan oleh Imam Syafi'i sendiri. Kitab yang pertama merujuk pada ilmu usul fiqh adalah kitab Ar-Risalah. Kita tahu hukum halal haram, wajib makruh, sunat mubah, mandub, istilah-istilah ni semua ilmu usul fiqh. Qawaid fiqhiyah, masalih mursalah, istihsan, semuanya diasaskan oleh Imam Syafi'i. Berkat pemahaman dia pada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia layak paling mujtahid mustaqim, ahli ijtihad yang layak. Tapi zaman ni tak ada kan. Kalau ada zaman ni, kalau jumpa lah, mungkin ada, tapi tak jumpa. Kalau jumpa ciumkan. Maka nyatalah daripada yang tersebut itu bahawa satu kuat yang digelar akan dia dengan kaum muda. Kaum muda itu sesat lagi menyesatkan, dan mereka itulah yang terlebih taruh daripada sekalian yang taruh-taruh. Ini kita tak Imam Al-Qadhi, fatwa sesat lagi menyesatkan, dan taruh daripada yang taruh-taruh, lebih taruh daripada yang taruh. Dan bahawasanya mereka itu bukanlah kehendaknya mencari akan jalan sempurna pada agama. Dia bukan untuk menyelesaikan masalah dalam agama. Dan
dan hendak membina agama dan hendak beramal dengan amalan akhirat, hanya kehendak mereka itu hendak menzahirkan diri mereka itu daripada orang-orang yang alim lagi muktabar. Nak menzahirkan diri sendiri, ada kepentingan diri sendiri. Inilah yang dikesan oleh para ulama akan kesesatan mereka dan daripada sifat mereka yang sedemikian menyebabkan banyak fatwa-fatwa mereka menimbulkan masyarakat. Akhirnya ramai orang Islam dikafirkan, ramai ulama-ulama dikafirkan. Termasuklah saya yang menjadi beberapa kali dah dikafirkan. Kita belajar Islam lagi. Kita ni bukan belajar ni cakap guna mic. Ada live baru, ada video baru. Lagi sana di kafe orang. Banyak orang tak tahu orang belajar. Mic pun tak ada, video pun tak ada. Orang pun tak kenal. Kalau sanggup di kafe kata orang Wahabi, ada. Hari-hari di kafe. Hari ini masalah. Bukan saya masalah. Ada muzakarah tak mau. Datang muzakarah. Bijak. Jangan terhormat. Tak mau dah. Berapa? Takut berdua akan kalah. Habislah. Dia kasih aku. Daun lah. Nak menunjuk lagi. Pun tak menunjuk. Tak orang lain nak menunjuk. Padahal ada kepentingan. Kita nak menegakkan kebenaran. Jadi inilah sekarang. Itulah saya pun sedih kadang-kadang fikir kawan-kawan pun ada yang mengaku kawan sekolah kan. Itu salah mau menjadi belajar satu persatuan, tapi bila masuk kampus mengaku, masuk lagi mengaku. Kita berjalan-jalan. Itu sedih. Dia tak mudah lagi ada mudah kita. Itu kok tak bunyi kita. Tak ada ke? Ini masalah. Sedangkan kebenaran itu sudah berat dan disulung. Tetapi kita sendiri masih terhijab lagi. Doa segala yang dapat mengubah kita. Kalau kita bergaduh dengan dia, orang dulu dah. Mesti dah orang dah. Saya masalah. Benda ini bukan diselesaikan dengan cara peperangan. Kita perlu akan dakwah, kita hidupkan majlis mutalaki macam ni, kita hidupkan majlis zikir, kita hidupkan majlis maulid, kita hidupkan tarekat sufi, di mana-mana. InsyaAllah dengan sendirinya pahaman dia akan terkubur sedikit demi sedikit. Kalau kita pegang dia, sejahtera dari perusahaan itu. Adik berjuang ini. Masih tidak apa jadi? Diperjuangkan. Malaysia, kalau ada Malaysia ni Kelantan lagi. Ini lagi kira, kamu kata kira lagi. Tak ada itu dia berdoa. Tapi tak ada lagi. Nama-nama dia ni muka-muka dia punya tegur-tegur ni kita dah kenal dah. Dan hendak beramal dengan amalan akhirat, hal yang kehendak mereka hendak menzahirkan diri mereka daripada orang-orang yang alim lagi muktabar dan betul dengan jalan yang sebenarnya, terlebih betul dan terlebih alim daripada ulama-ulama zaman dahulu lagi hingga Imam Syafi'i, Abu Ghazali bin Syafi'i dan Abi Hanifah, dan umpamanya pun kurang daripada
Bukan sekadar mereka cakap saja, mereka tulis kitab. Orang tadi salah. Viral kan kesilapan-kesilapan Imam Syafi'i, Imam Hanifah, apa semua. Ini yang menyebabkan tertulis di hati majoriti umat Islam. Tujuannya daripada tersebut itu supaya berhadap manusia kepadanya dan membesar pada itu akan dia, dan senang makan-makan dan pakai-pakai daripada harta-harta mereka. Orang yang dia kubur salih ini, tapi ini senang je. Kita bunuh dia, harta kita dirampas. Kita harta dapat imam, dirampas. Hukum memang macam tu. Mula-mula mereka hukum kafir dulu. Lepas tu kurang bunuh, harta dapat dirampas. Itu tujuan dia. Inilah menjadi pada Saudi dulu. Berdirinya kerajaan Saudi lagi sebabkan perampasan. Bukan mereka saja timbulkan isu untuk merampas harta umat Islam dan menguburkan kerajaan. Kekal dari. Jadi Allah Ta'ala jadikan semua ini sebagai satu iktibar. Mereka tidak amat sikit je Saudi. Tapi kalau tak nak iktibar pada seluruh umat Islam, ini dengan yang mereka lakukan, dan itu semua dalam perhatian. Dan pada hakikatnya meruntuhkan amalan-amalan dan agama. Sebab itu, sebabnya itu tertipu dengan tipu daya syaitan yang seteru kita mengumpulkan musuh dan seteru Rasul dan seteru Allah selama-lamanya. Jadi apa kita baca tak ada dalam kitab asal Ta'limul Muta'lim, tapi diuraikan, dikaitkan oleh Imam Al-Ghazali ini sebab dia hidup pada zaman tersebut. Zaman apa yang paling teruk berlaku bukan sekadar dia mensyirikkan majoriti umat Islam dan mensyirikkan kafirkan para ulama dan sebagainya, tak. Itu sebagai intro je. Sebenarnya mereka ingin melumpuhkan negara dan melumpuhkan kerajaan Turki Utsmaniyah. Ini agenda besar yang sudah ini sebagai campaign kecil-kecilan. Sebenarnya mereka nak melumpuhkan Utsmaniyah dan harap dibagi kepada kabilah-kabilah dan takdir masing-masing. Tidak perlu lagi pada khilafah. Dan khilafah pula yang menjamin kedaulatan umat Islam. Jadi bila dapat pecah kepada beberapa wilayah, maka akhirnya Barat pun menguasai itu. Dan itu tunduk pada Barat hingga Allah Ta'ala. Tamat tanggung kita pun kita baca baki lagi kita Husnul Talatuf fi bayani wujudi suluk kita tasawuf. Terakhir sampai mana? Surat yang last sekali Ustaz. Akhir ke ya? Yang last sekali. 1, 2, 3, 4, 5 daripada atas waqala aidan. 5 daripada atas. Kita Husnul Talatuf fi bayani wujudi suluk kita tasawuf, pada menerangkan kewajiban bertasawuf oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Mutafaqih As-Sayyid Abdullah bin Siddiq Al-Ghunari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Qala al-musannif rahimahullah
rahimahullah ta'ala. Wa qala aidan at-tariqu ila Allah ta'ala masdudun ala khalqihi illa al-muqtafina athara Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Syekh Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu ta'ala anhu juga berkata, dan dia berkata, jalan kepada Allah itu tertutup atas makhluknya. Nah, itu bukan cara hor, lalu pun bukan patutnya hor, tapi bukan ke Arab. Tertutup atas makhluknya, makhluk masdudun. Tak nampak jelas jalan kepada Allah Ta'ala. Jalan tu ada, tapi tertutup. Mesti dibuka tu. Ada proses nak buka tu lah. Ya. Iaitu melalui tasawuf, bertasawuf. Kecuali terbuka jalan itu mereka yang mengikuti pusaka peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti makna dia apa? Muqtafina athar, mengikuti jejak langkah, jejak hidup cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengajar kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala, dua sahabat besar ni. Nabi ajar dia jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala secara sistematik. Itu bertasawuf. Bermula dengan zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan lidah, dengan hati. Jadi bila istilah mengingati Allah Subhanahu wa taala itu bermula dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka bermulalah perjalanan itu. Jadi istilah mengingati Allah Subhanahu wa taala itu juga sama dengan istilah itu bersama dengan Allah. Kalau orang yang tak bersama, kita akan mengingatkan. Jadi istilah bersama dengan Allah sama dengan istilah mengingati Allah. Tapi apa yang mengingati Allah itu secara zahir, disebut-sebut diulang-ulang, tapi secara batin dia ialah bersama dengan Allah. Bermula bersama, maka bermulalah tasawuf berjalan. Ini Rasulullah ajar pada Sayyidina Ali cara zikir yang sistematik. Rasulullah ajar pada Sayyidina Abu Bakar cara zikir yang sistematik. Sayyidina Ali pula ajar kepada Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri ajar pada murid dia, Habibul Ajami. Habibul Ajami ajar pada murid Dawud Abdal. Abu Bakar ajar pada murid dia, sahabat Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ajar kepada murid dia. Turun sampailah kepada Imam Abu Hasan Asy'ari, Sayyidina Ali sampai Imam Abu Hasan Asy'ari, Sayyidina Abu Bakar turun sampai kepada Imam Baharuddin Al-Syabani, dan pembicaraan juga perempuan itu madrasah, itu yang kita ikuti.
cara yang teguh, yang praktikal, yang masyhur untuk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Tasawuf. Betul, ada. وقال تاج بن السبكي في جمع الجوامع. So Imam Tajuddin As-Subki, so imam dalam mazhab itu Imam Syafi'i, masyhur ulama besar. Dia berpendapat wa nara anna tariq asy-Syaikh Junayd wa sahbihi tariqun muqawwam. Dan berkata At-Tajud Ibnu Subki dalam Jam'ul Jawami, kitab yang terkenal sekali, kitab Jam'ul Jawami, Imam Tajuddin As-Subki. Dalam itu dinyatakan bahawa, dan kami lihat bahawa jalan yang ditunjukkan, yang dilalui oleh Syekh Junaid dan sahabat. Syekh Junaid ini hidup juga pada zaman salafus saleh. Ya. Pada zaman 300 tahun dan tempoh 300 tahun lepas wafat Nabi SAW. Sama-sama saleh Syekh Junaid. Itu Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari juga hidup pada zaman itu. Sebab itu kita bodoh pada dia. Jadi Syekh Junaid ini menyusun ilmu tasawuf. Abu Hasan Al-Asy'ari menyusun ilmu akidah. Syafi'i menyusun ilmu fiqh. Dia kata Junaid dan sahabat-sahabat itu ada jalan yang sangat tinggi, sangat berguna. Berbeda dengan berguna. Tidak ada kalau benda yang berguna, kalau tidak digunakan, rugilah. Tak guna apa. Kalau ada benda yang berguna, bernilai, tapi kita tak gunakan, gunakan bodohnya kita. Ya. Jadi berdasarkan kenyataan As-Subki menyebabkan tamparan kepada kita yang bersiapa sahaja yang tidak mengambil jalan tasawuf sebagai usaha dan juga perjalanan yang untuk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Agar dipimpin sentiasa oleh Allah Taala. Jadi tak ada cara nafsu nak pimpin kita, setan nak pimpin kita, iblis nak pimpin kita, tak ada cara. Buat apa? Allah dah ambil dan kuasai kita, dan pimpin kita. Berarti sampai Z. Padahal macam itulah keadaan kita, jadilah kita apa pun. Jadi ustaz ke, jadi Perdana Menteri ke, jadi agung ke, jadi imam ke, jadi di buruh kasar ke, tak kisah. Yang penting ada kedudukan di sisi Allah Ta'ala. Kerana kedudukan di sisi Allah Ta'ala, bukan sifatnya. Kan kedudukan, bakat kedudukan, apa sahaja yang ada di serta saja. Qala Jalaluddin Al-Mahalli fi syarhi fa innahu khalid min al-bid'ah dairun ala taslim wa tafwid wa tabarri min an-nas. Telah berkata Jalaluddin Al-Mahalli di dalam syarahnya, ya, seorang ulama ini dia mengeluarkan membela tasawuf ini. Ulama fiqh, tapi dia membela tasawuf. Jalaluddin Al-Mahalli radhiyallahu anhu. Maka sesungguhnya jalan tasawuf itu juga dimaksud lagi di ulama fiqh, mazhab fiqh, alim, faqih, tapi dia membela tasawuf. Itu Jalaluddin Al-Mahalli. Tak ada kena dengan ilmu tasawuf. Kalau kita ada orang semuanya, kita fiqh. Tetapi dia membela. Maknanya sesungguhnya jalan tasawuf itu sunyi daripada perkara bid'ah. Sunyi daripada perkara
bid'ah. Artinya sunnah. Bukan reka-reka, tetapi adalah ada asal, ada isyarat. Ini ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW. Dan mereka atasnya penyerahan. Dan apa dia mengajar kepada kita supaya taslim Islam, ialah Islam. Oh, kata sahabat itu orang Islam. Orang Islam itu orang yang kata sahabat. Perkataan Islam itu belum tak menunjukkan bahawa sifat kata sahabat. Wa-tahwid, dan mereka menyerahkan segenap urusan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sebaik-baik urus adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tadarri minan nafsi, dan membebaskan diri daripada nafsu pada bentuk awal itu. Pada bentuk awal perjalanan mereka itu membebaskan diri mereka, merdeka mereka. Ini istilah merdeka disebut dari sudut al-sufi, itu merdeka dari cengkaman hawa nafsu. Sebab kalau kita merdeka dari cengkaman penjajah, banyak orang kita sedang terlibat, kita dihina, kita dipijak. Tapi bila kita dah merdeka, tengok macam-macam pembangunan kita dibuat. Pembangunan agama semakin kaya. Demikianlah hal yang hawa nafsu mencengkap dia, menjajah kemuliaan yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Kita dimulia, akal kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tubuh jasad kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita Allah Ta'ala suruh tutup awal, pakai baju bercantik, sopan kantor, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tubuh jasad kita itu, apakah lagi rohani kita, akal kita. Tetapi kemuliaan ini dihina disebabkan cengkaman hawa nafsu. Jadi kita nak membebaskan diri dari cengkaman itu, buat tasawuf jawaban. Wa qala Sahmudullah al-Bustari, ahadul a'immatul qawm, usuluna sab'atun asya', at-tamassuku bi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, والتمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأكل الحلال، وكف الأذى، واجتناب المعاصي، والتوبة، وأداء الحقوق. Dan akhir sekali berkata Sahal bin Abdullah al-Bustari radhiyallahu ta'ala anhu, seorang tokoh kaum sufi, usulkan asas kami dalam menjalani tasawuf ada 7 perkara. Pertama, berpegang teguh dengan kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, jangan terketinggian kitab Allah, dan berpegang teguh pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan terketinggian walau seperti sunnah. Dan makan halal, yang ketiga, makan dari sumber yang halal. Jadi makan halal tapi duit haram atau syubhat, ini yang merosakkan perjalanan. Dari usul, lalu mencari yang halal itu adalah wajib. Dan meninggalkan kezaliman, maknanya berlaku adil lah. Berlaku adil, meletakkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, bertindak sesuai untuk situasi, untuk kita keluar dari, dan menjauhi maksiat, jauh. Duit pun tak boleh. Jadi maknanya perintah jauh. Dan melazimi taubat.
hari-hari kita istighfar, bersihkan diri dan menunaikan segala hak kewajiban. Hak-hak ada, hak ini, hak orang lain pun ada, hak Nabi ada, ya, hak guru ada, hak murid ada, hak masyarakat, hak jiran. Itu semua nak kita perhatikan, jangan sampai tidak mencuraikan hak-hak mereka. Ini juga adalah usul bagi orang-orang yang menjalankan Islam. Itu usulnya dipelihara. Nah, syukur-syukur bagaimana yang disebutkan oleh penghulu kita, Sahal bin Abdullah Al-Bustani radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Jadi kata-kata untuk menjaga usul ini kita kena berjamaah. Gerak secara berjamaah. Itu barulah kita dapat menjaga ke usul. Kena bersatu. Barulah kita boleh apa menjaga. Kalau ada seorang-seorang mengamal kita pun berkata. Wallahu a'lam. Kata tu habislah kita. Belum akhirnya kita ni, ini tak habis cerita. Masih dalam, insyaAllah akan datang sambung terjemahan dan cerita lagi sambung kita ni untuk kita sama-sama mengambil manfaat daripada tulisan muhaddis besar Sayyid Abdullah bin Muhammad As-Siddiq Al-Umari Al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu wa ajal taqabbal al-muswa. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu ta'ala mukhala'an. Warzuqna rahmatan wa mursalin wa ila hadal malaikatil mukarramin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya halim khalidna bi turqil halbi wa haqqna bi haqa'iqil 'ilmi واهدنا بنور الفهم انك على كل شيء قدير وصلى الله على مولانا محمد النور المهدي للنسيان بنوره وعلى اله كل لمحه ونفس على ما وسعه منك والحمد لله رب العالمين والعفو بكم وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.